Bayangkan situasi di mana duit kita cukup untuk segala-galanya dari keperluan harian Sehinggalah ke wish list kita. Tak perlu lagi rasa nak berdebar bila musim perayaan tiba atau paling penting time nak renew road tax. So, itulah guys keajaiban adanya sinking fund. Ini bukan sahaja teorinya indah tapi satu strategi kewangan yang sangat praktikal. Sinking fund ni macam ibarat ada sebuah payung apabila hari hujan. Dia backup kita bila kita perlukan dia. Kalau kita plan betul-betul masa depan kawangan kita akan jadi lebih cerah tak kira impian kecil seperti nak upgrade phone ataupun impian yang besar macam nak buat down payment rumah semuanya menjadi achievable jadi kalau nak mula berjimat untuk tujuan spesifik atau nak pastikan duit sentiasa ada untuk perbelanjaan yang wajib Sinking Fund lah jawapannya so DAUS di sini nak bantu korang semua untuk faham kelebihan Sinking Fund ini dan cara yang paling mudah lah untuk korang mulakannya plus DAUS juga akan kongsi beberapa platform yang yang paling terhangat sekali yang mana ia mampu untuk memudahkan pengurusan sinking fund korang. Jadi ini supaya korang boleh track lah progress korang tanpa bersusah payah. Sebelum kita nak deep dive dengan lebih mendalam, korang tahu tak yang sekarang korang dah boleh access untuk lihat dan juga melabur terus ke dalam ASNB guna apps TNG e-wallet terus guys. Kalau korang ingat lagi, sebelum ini kita perlulah pergi ke cawangan bank untuk melabur ke dalam ASNB ini. Tetapi sekarang dengan hanya hujung jari saja dan hanya satu klik saja korang dah boleh masuk ataupun labur duit korang ke dalamnya untuk access SNB korang di dalam apps TNG wallet ni caranya adalah sangat mudah first korang just pergi saja ke apps TNG e-wallet korang and then just tekan saja ikon go invest ini and then korang pilihlah ASNB ini lepas tu korang dah boleh access untuk lihat dan laburlah ke dalam account my SNB korang ianya sangat mudah kan kini semua yang anda perlukan hanyalah satu aplikasi tapi mungkin di antara korang nak tahulah macam mana cara untuk melabur dengan lebih detail dan cara nak lihat pelaburan lebih detail, don't worry. Caranya sangat mudah. First sekali, macam tadi korang just tekan saja button go invest ini and then pilih icon ASNB ini and then korang boleh tekan button invest untuk top up duit ke dalamnya. Korang boleh pilih fund yang sedia ada ataupun korang boleh pilih lah fund yang korang dah pernah buka ni dahulu. And then korang masukkan berapa amount yang korang nak labur and last but not least korang tekan saja confirm dan masukkan 6 digit code TNG korang yang korang selalu guna untuk bayar-bayar tu kan untuk komplitkan kita punya transaksi kali ini dengan itu saja duit yang korang labur tadi tu dah siap sedia untuk bekerja untuk korang seperti kita punya tagline guys make money work for you simple kan so korang tunggu apa lagi cubalah melabur ke dalam SMB guna TNG e-wallet sekarang Okay mari kita deep dive ke dalam konsep sinking fund pertama kita kena faham yang sinking fund ini bukanlah sama macam saving biasa ia lebih khusus sebab kita boleh park duit kita untuk something yang spesifik yang kita expect yang mana ianya akan datang dan berulanglah perkara tersebut setiap tahun. Fungsinya adalah untuk pastikan bila masa dah perlu kita dah ada tabung duit yang ready untuk digunakan tanpa perlu pecahkan kita punya emergency fund ke tabung kita ke oh paling teruk sekali kita meminjam duit lah dengan orang lain. So next kita kena pecahkan sinking fund ini kepada beberapa kategori but why? Kenapa tak simpan saja dalam satu fund? So matlamatnya adalah untuk mengelak mengelakkan daripada kita tergunalah duit itu untuk tujuan yang lain. Contohnya fund yang kita dah allocate untuk perayaan tiba-tiba kita terguna untuk repair kereta sebab kita kumpul dalam satu tabung saja. And last last kita tak ada duit nak pergi raya guys. Dan barai tu guys. Dan akhirnya kita kenalah swipe kad kredit sebab siapa je tak nak raya kan. So itu adalah contoh yang sangat barai. So bila kita cakap sinking fund ni contoh yang klasik lah belanja tahunan seperti nak sambut perayaan tapi sebenarnya ia boleh jadi lebih daripada itu. Kata anda ada impian nak upgrade laptop tahun depan atau nak ada wedding yang sangat best atau maybe nak pergi travel ke Europe ke tanpa sinking fund, impian ini mungkin akan menjadi bebanan kewangan korang. Dengan adanya sinking fund, kita dah ada sistem yang boleh menyimpalah RM100, RM200 ringgit setiap bulan. So bila masa tiba kita dah ada duit yang cukup untuk cover lah semua expense ini tanpa perlu pening-pening lagi dah. Dan part yang paling best sekali, sinking fund ini boleh jadi buffer lah kepada kita daripada an expected expenses. Perbelanjaan yang kita tak jangkakan. Jadi korang bayangkanlah tiba-tiba ke kereta korang rosak ke, fridge kat rumah tiba-tiba dah tak sejuk ke. Korang mesti streskan. Jadi kalau kita ada sinking fund untuk home maintenance ataupun sinking fund untuk car repair kita dah ada peace of mind. Dah tak perlu gelabah lagi nak cari duit. So macam mana nak mula guys? So first sekali kenal pasti apa matlamat anda nak simpan. Apakah anda punya goals? Lepas tu korang breakdown berapa banyak yang perlu korang simpan setiap bulan. Sebagai contohlah kalau anda perlukan RM4,000 untuk belanja perayaan hari raya tahun depan. Dan anda ada 10 bulan lagi sebelum nak raya. So, maksudnya apa? Maksudnya anda perlu simpan RM400 sebulan. Simple je kan? Tetapi walaupun kita kedengarannya sangat simple, ini memerlukan disiplin. Next, kita kena pilihlah platform simpanan yang korang rasa sesuai lah dengan korang. Kita boleh guna online banking untuk membuat auto debit setiap bulan. So, kita tak terlupalah nak transfer ke sinking fund kita ataupun mana-mana platform lah investmentnya secure dan juga reliable dan yang paling best yang ada option untuk kita melabel tabungan simpanan tersebut sepertilah crypto korea ke new phone ke ataupun juga tabung emergency fund dan jangan lupa korang kena monitor sinking fund korang ini korang kena check balance dan pastikan korang on track ini bukan saja akan bantu kita untuk stay disiplin tapi juga akan memberikan kita kepuasan lah bila kita tengok duit yang kita simpan sikit demi sikit tu berkembang hari demi hari sedikit demi sedikit menuju ke kita punya target. So tips daus korang kena ada priority lah sedikit terhadap sinking fund korang ini mengikut level kepentingan dia. Korang kena listkan daripada paling penting ke kurang penting. Jadi strategi ini pentinglah kerana andai katalah duit korang tak mencukupilah. Tak kisahlah apa sebab pun which is saya rasa semua orang pernah alami kan tak cukup duit tiba-tiba korang akan pening guys. So macam mana nak simpan duit dalam sinking fund ni yang mana korang contohnya lima tabung sinking fund tetapi korang hanya mampu isi tiga fund saja. So apa yang korang perlu buat adalah korang kena utamakan tabung sinking fund yang lebih kritikal yang mana ia boleh jejaskan hidup korang. Seperti apa? Seperti road tax kereta ke? Sinking fund untuk menyambut hari perayaan ke? Sinking fund nak barang-barang anak sekolah ke? Versus tabung keempat kelima seperti travel ke Europe ke? Nak upgrade kereta, upgrade phone ke? Oh apa-apa je lah kan? Korang utamakan yang penting compare dengan yang last tadi tu. Tapi saya tak tahulah korang nak buat apa kan? Sinking fund korang kan? Ikut suka hatilah korang nak buat apa pun, sinking fund ni mengikut kepentingan masing-masing. Tapi dalam kata pendek thinking fund ini adalah tentang kita planning ahead ia tentang being smart lah dengan duit kita ia tentang kita control money kita yang control money bukan money yang control kita dan inilah cara untuk kita move daripada just surviving saja ke thriving lah dalam kewangan peribadi kita so guys korang dah nampak yang thinking fund ni bukanlah setakat pasal simpan duit saja. ini juga tentang psychological benefit bayangkan setiap kali kita simpan duit dalam thinking fund ini kita sebenarnya sedang bina satu habit yang sehat lah tentang kewangan kita. Kita sedang belajar untuk prioritaskan kita punya spending. Kita jadi lebih mindful dengan penggunaan duit. Dan bila kita capai kita punya target, itu adalah satu achievement yang akan buat kita lagi motivated untuk set next goal. And lagi satu, Sengki Fani actually, korang boleh buatlah dalam pelbagai skala. Kalau kita kerja dengan gaji yang tak berapa besar kan, normal lah kan? Kita boleh mula dengan jumlah yang kecil. Yang penting sekali guys, kita kena mula. Dan kalau kita ada lebihan duit, boleh ajar lah sikit simpanan kita kita tu naik sikit. So dengan macam ni kita dapat adapt lah dengan kadang kewangan kita tanpa rasa overwhelmed. Dan dahulu juga nak bagi sedikit tips lah. Di mana bila kita dah start sinking fund ini korang kena elakkan dari guna duit tu unless memang untuk tujuan asalnya. Contohnya korang janganlah gatal tangan nak guna duit sinking fund ini untuk shopping ke bila korang tengok sales online besar-besaran kan memang akan ada rasa temptation tu tetapi itu akan rosakkan the whole plan yang kita tengah buat ni dan satu lagi dalam konteks konteks pelaburan, sinking fund boleh juga dikaitkan dengan diversification. Kita tak boleh simpan semua telur dalam satu bakul. Contohnya selain daripada simpan untuk emergency fund, kita mungkin nak allocate sedikit lah untuk pelaburan yang berpotensi memberikan pulangan. Seperti yang famous lah, ASB ke ataupun money market fund. Yang itu adalah low risk. Tapi make sure korang dah kajilah risiko tersebut dan korang rasa comfortable. Jadi akhir sekali, ingat ni, sinking fund ni bukan saja untuk benda yang besar. Ia juga untuk those little things dalam kehidupan kita. Nak belanja diri untuk sesuatu yang special. Nak beli hadiah untuk orang yang tersayang. Semua itu lebih bermakna bila kita tahu yang kita simpan duit itu dengan cara yang bijak. Jadi dengan semua ini kita boleh lihat bahawa sinking fund bukan hanya tentang simpan duit tapi ia mengajar kita untuk jadi lebih accountable dengan duit kita. Untuk hidup within our mean dan yang paling penting sekali untuk mencapai financial freedom yang kita semua idam-idamkan. Okay guys so mungkin korang tertanya-tanya platform apakah yang sesuai untuk Takkan korang punya sinking fund so bagi Daus ada dua strategi lah yang pertama korang guna satu platform saja untuk park semua duit korang dan kategorikan setiap satu matlamat sinking fund tersebut dalam satu app saja. so bagi Daus antara yang paling ok ialah korang boleh menggunakan app MySNB di mana korang boleh gunakan feature target labo dan di sini terus diliskan lah beberapa matlamat yang korang boleh pilih lah yang famous-famous lah seperti persaraan down payment rumah tabung kecemasan percetuan penolong kereta perkahwinan modal perniagaan tabung pendidikan ataupun korang nak set lah korang matlamat khusus di sini. So contohlah modal nak kahwin kan korang boleh tekan ini and then korang kira lah kan berapakah modal perkahwinan korang. Sebagai contoh dua puluh ribu untuk hantaran dan juga dua puluh ribu untuk membuat majlis sendiri. So korang set lah empat puluh K dekat sini. And then korang boleh set lah tarikh perkahwinan korang contohnya bulan September tahun dua ribu dua puluh lima. Dan korang boleh pilih jangkaan bulanan. Korang tekan je lah tabungkan return ASB. And then korang boleh letaklah berapa duit yang korang dah ada tapi tak apa setkan seterusnya. Jadi dengan adanya apps ini dia akan terus tunjukkan berapa banyak yang korang kena simpan simpan lah untuk capai target goal tersebut. Sebagai contoh di sini ditunjukkan setiap bulan saya kena simpan RM1,700 untuk mencapai matlamat tersebut. Dan anda kata korang suka, korang tekanlah cipta matlamat. So dia akan terus ada satu kategori di mana korang boleh pump lah duit dalam tu. And then yang tu dah siap, korang juga boleh set lah yang seterusnya pendahuluan rumah, percutian, pendahuluan kereta sekati korang. Pilih saja berapa banyak sinking fund yang korang nak buat. Oh, korang nak lagi gempa. Korang boleh buat lah macam DAUS di mana DAUS akan spreadkan sinking fund DAUS kepada pelbagai platform untuk tujuan yang berbeza-beza lah Bagai contohlah, contoh lah tabung perayaan eh, di dalam Touch Go Go Plus tabung Sikifa untuk travel dah letakkannya dalam Versa Cash I dan tabung kereta lah di dalam MAE tabung daun payment rumah dalam Stash Away so korang fahamkan konsepnya di mana setiap platform tersebut mempunyai simpanan duit untuk mata lambat yang berbeza-beza so senang lah kan tak ada nak tercampur-campur dah lepas ni semua duit adalah asing-asing so guys Sikifa bukanlah sekadar alat untuk kita simpan duit tetapi ia adalah seperti kita punya partner rakan kongsi lah dalam perjalanan kewangan kita apa yang kita nak capai tak kisahlah sama ada kecil ataupun besar, singkifan ini boleh bantu kita setiap langkah perjalanan kita. Ingat rahsia kerjaan ada pada konsistensi dan disiplin yang kita amalkan secara setiap hari. Dengan adanya singkifan kita ini diajar untuk tidak hanya untuk hari ini, tetapi juga memikirkan tentang hari esok dan juga hari-hari yang akan datang. Ini bukan sahaja tentang menabung, tapi juga tentang bagaimanakah kita merancang masa depan kita dengan bijak dan ingat singkifan. Kim Fund ini mengajar kita untuk appreciate nilai wang dan usaha kita dalam mengumpulnya. Setiap sen yang kita simpan adalah bukti usaha dan komitmen kita terhadap masa depan kita sendiri. Ini tentang bagaimana kita mengubah mindset kita daripada spender kepada saver dan investor dalam kehidupan kita. So, Daus harapkan apa yang dikongsi dapat memberi manfaatlah dan membantu korang semua dalam jenis ke arah kewangannya lebih stabil dan cerah. Jangan lupa, setiap perjalanan dimulai dengan langkah langkah pertama dan langkah pertama untuk kewangan yang lebih baik bermula dengan sinking fund. So nantikan episod seterusnya untuk lebih banyak ilmu dan strategi kewangan bersama kita ubah mindset, tingkatkan ilmu dan majukan diri kita ke arah kebebasan kewangan. Selamat berjaya, selamat menyimpan dan semoga impian anda menjadi kenyataan dengan adanya sinking fund. So make sure korang tekan button like dan juga button subscribe untuk membantulah YouTube algoritma untuk push video ini kepada lebih ramai orang di luar sana. Dan kita jumpa lagi pada video akan datang. Ciao!